Abang. Apa? Dah belum? Apanya dah? Subscribe. Abang dah? Dah apa? Solat. Ni makanya. La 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 la. Upin dah Ipin tak besar-besar. Ipin. Opah dah tua tapi tua lagi. Ipin. Ah ya. Kasihlah Opah nyanyi pula. Okey. Opah, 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 Opah. Fan-fan semua suruh Opah nyanyi lagu Upin Ipin tak besar-besar. Ah, tapi Opah mana reti nyanyi? Alah Opah ni malu-malu pula. Yang selalu pergi karuk malam-malam tu siapa? Kata pergi masjid. Ah, akan tu berlaku. Ah, yelah, yelah, yelah. Okay, ready? Upin Ipin tak besar-besar. Dua budak masih budak. Kak Ros perempuan tapi pemalas. Biar pemalas janji tak cantik. Wey! Wah, Opah rap kot! Bapak! Aku Opah masih muda. Nampak je tua tapi rapper. Siang malam pakai jubah. Tapi aku tak berubah-ubah. Dua budak masih budak. Dorang itu cucu aku. Aku pun tak tahu cakap apa. Aku pun memang botak sama. Botak sama? Opah baru tahu ke? Haa. Woi! Tiba.